Mentan waras pi ke kubur. Hadian bami kejaya kelumar bagi terayang. Tang kabriwe kejeng. Kat kom geripot laong. Hakan ika video. Pila banyu ii akan dikeriu kentai baga syong pengat hala ke pelau. Harangkat ke kot hakti. Kat kom nang kejaya tu jengki bor bahalor. Kilaong. Kani keriu kentai. Kelatang ialah ke jongka ying sawai joka. Kabadar lang bat kejeng jengki terayang. Shushalong. Kajung poi hadu ni pun bantang buat dia keying. Kadai hadi mengendi geru kentai. Harangkat kitra ying. Kila poi syak kencing yang timnya mai. Bat kencing huri-hura ke bejur. Ha kan ikut video. Pila banju iya kencing yang timnya mai juga ni gibrio. Shushu kat kum geri pot long. Hadir kencing yang timnya mai. Kadai geru kentai kala sodom. Bat kala tang ya keying sawai coka. Kepadan lang bat keying juga kitra ying. Bat dia lah depan, kasih syong pejkai ya kencing ing juga dia kajing. Bat laong ru, bat kini kita rayang kibaya tem bat kini keru kuntai. Kita nak kini hi kajing kepala syatang. Tang bat don bok, bat kila lai em no da kajing irap juga para marjan. Shushu laong, kini kajing ja, kalaja keri Amerika. Bat nakal yang kibor pulit, kilawan bat kem no ya kini keru kuntai. Kepala tang dosmon ya kini kajing. Bat kabom kencu wajah KM juki wei pat kibriau kibadan hakani hi kayeng. Kublish bon.